nak balik ke Skatafell tadi. Saya suruh Aliza tadi check. Dia kata mungkin tutup. Tapi tutup, tadi si Acal kata all year round buka campsite dia. So tak apa, kita just double confirm. Sebab kita nak teruskan pun is about 100 something. Wah, jalan ni sebab 130 something. So ni jalan kampung ni, itulah berlubang-lubang ni. Kan apa, jalan kampung Malaysia je berlubang. Jalan kampung Iceland pun berlubang, tahu tak? Dia lubang jalan mana ni? Tu dah cakap. Tidak nampak. Okey, nampak. Dah slow-slow sebab tak nampak jalan, semua putih je. Dan ngam je ni satu kereta boleh lalu. Kita nak masuk kanan Balik. Nak pergi Skatafell. You Google sekejap bang, Skatafell camping site. Skatafell camping site. So, tadi kita dah pergi ada ke dia punya business center. So tak tahu dia buka tak buka. So kita puasa je apa tidak kecil kan. Seramnya satu building kecil ya. Beres dan dia ada toilet. Makan center lah. Sorry as you. Cukup baik deh. Ha? Ada busi. Salah kot. Tak jadi ke? Jadi tadi bos. Ada heater kat tepi tu? Ha? Dalam toilet semua ada heater ke? Toilet liter ada air panas. Nak buat apa ni? Okay mama, dah on dah. Kita berjumpa lagi dalam The Junction. Suasana sini -1 Skatafell. So kita dah jumpa tempat camping ground kita. As long ada toilet, we are okay. So tonight kita akan stay here. So kita tengah buat formation, T formation. Sekejap. Okay. I will survive, baby. I will survive. Yeah, yeah. Alright, baby. Kau nak buat apa ni? Main sini. Oh, this is our camping site tonight, baby.
Woo. So T formation kita akan buat. Okay, Sarjan. Reverse. Come on, reverse. Woo. Lambat Sarjan. So that's the toilet. Tak nanti nak buka. Ha? Tak dia nak buka nanti. Cakap dengan dia. Kau buka pintu setting dulu. Tak betul lah ni. Kau reverse. Kerja kat sini. Ha? Kau reverse. Tak panjang ah. Ya. Ha. Kau ulang angin tak ni? Kita nak keluar bontot kat sini. Bontot pun okey tak? Tapi banyak sangat angin ni. Takut pintu. Ha. Kau bagi pintu bini kau keluar je. Keluar tepi je lah. Ha? Keluar tepi je lah. Side kan? Side pun okey. Janji kau boleh nanti kau macam tu je. Aku tu je. Kalau tak gini kat gini, Jangan. Boleh tak? Tak, kita nak maximise dia punya rintangan Oh, angin okey. je. Kita dia panjang. Okey. Kau sini dulu. boleh. Tu je. Tapi memang cooking kat tempat kau ni. Kau beli gas tadi? Yes, beli. Okey. Masak tani je. Ha? Tak tani je, masak panaskan je lauk. Ha, yalah. Oh, tadi dah masak kan? Tadi dah masak lah. Okay, malam ni kita akan kesejukan. Tapi tak sesejuk di kawasan Skojavus. air terjun lah. Tak ada angin. Segala Tak ada angin. tempat tepi laut pun tak sesejuk tempat di tepi air terjun. Woo.